Perkara yang kedua ialah merujuk kepada satu video yang viral, ucapan daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam satu kempennya. Tidak diterangkan di mana kempen itu, bila dan sebagainya, tapi video TikTok itu diviralkan seingat saya sejak semalam, dan kandungannya merujuk kepada dua perkara. Pertama ialah mengenai pengetahuan beliau bahawa ada satu rancangan di kalangan kumpulan Yahudi yang berharap supaya Pakatan Harapan menang untuk memberi gambaran bahawa kuasa-kuasa asing, kuasa luar dan juga anasir yang selalu digunakan sebagai bogeyman untuk menakut-nakutkan pengundi Melayu adalah penyokong dan pendukung Pakatan Harapan. Memberi gambaran maksudnya kalau Pakatan Harapan menang, seolah-olah kumpulan seperti kumpulan Yahudi akan bergembira. Dalam video itu juga dia membuat dakwaan bahawa ada satu gerakan untuk mengkristiankan orang-orang Melayu secara tersusun. Dia bercakap mengenai orang Melayu pergi gereja dan sebagainya. Saya telah pun membuat laporan polis mengenai kempen dan kandungan ucapan yang mengapi-apikan persengketaan kaum pada awal minggu ini. Dan saya juga sebelum ini telah menyatakan bahawa dan mengingatkan calon-calon bahawa Akta Pilihan Raya Seksyen 4A secara jelas menghalang calon-calon daripada membuat kenyataan-kenyataan yang mengapi-apikan sentimen perkauman, dan akta juga secara jelas menyebut tentang menimbulkan rasa tidak puas hati di antara Melayu dan bukan Melayu. Jadi dan saya sebut sebelum ini bahawa mana-mana calon yang didapati membuat ucapan-ucapan begitu sebenarnya telah melanggar Akta Pilihan Raya. Dan selain daripada laporan yang boleh dibuat sebelum pilihan raya, apabila ada bukti yang jelas sebegitu, ia membolehkan supaya satu petisyen pilihan raya difailkan selepas keputusan pilihan raya, kerana itu adalah satu pelanggaran Akta Pilihan Raya. Jadi saya dimaklumkan bahawa Ketua AMK Saudara Adam Adli, calon PKR di Hang Tuah Jaya, akan membuat satu laporan polis supaya siasatan dibuka terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin mengenai kandungan video itu, dan supaya siasatan itu dibuat di bawah akta-akta yang berkait, termasuklah Seksyen 504 Kanun Keseksaan, kerana mengeluarkan kenyataan yang boleh menjadi ancaman kepada ketenteraman awam, juga Akta Multimedia MCMC kerana telah memuat naik kandungan yang berbahaya yang boleh menimbulkan ketidaktenteraman awam. Dan yang paling penting, selain disiasat oleh pihak SPR sebelum pilihan raya, saya ingin menyatakan di sini bahawa apapun keputusan pilihan raya di Pak Goh, PKR akan mempertimbangkan untuk memfailkan petisyen pilihan raya di Pak Goh sekiranya Tan Sri Muhyiddin menang, kerana telah berlaku pelanggaran Akta Pilihan Raya yang jelas di bawah Seksyen 4A. Kalau sebelum ini kita mungkin belum ada bukti, tetapi dengan video TikTok itu
Itu adalah bukti yang kukuh bahawa semasa kempennya dia telah melanggar Seksyen 4A Akta Pilihan Raya kerana mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang yang mengapi-apikan dan boleh mengancam ketenteraman awam, secara spesifiknya menimbulkan keresahan di antara Melayu dan bukan Melayu. Dan Saudara Adam Adli akan menguruskan laporan polis itu, dan di pihak Jabatan Pilihan Raya PKR kita akan mula bersiap sedia dengan satu petisyen pilihan raya walaupun belum masuk pilihan raya. Pasukan peguam kami akan bersiap sedia dan we reserve every right to file an election petition after the election. Dan yang lebih penting adalah bukan soal menang atau kalah. Saya benar-benar saya ada pandangan yang keras mengenai kecenderungan ahli-ahli politik di semua pihak yang menggunakan kenyataan-kenyataan yang berbau perkauman dan menimbulkan sentimen agama, kerana itu satu ancaman kepada negara. It tears apart the very fabric of our society, and we are living in the 21st century. Unfortunately, instead of focusing more on governance, on policies, there is a tendency to swing to the extreme right in the last few years, and it is a dangerous phenomenon that we have to tackle seriously. Jadi tidak cukup dengan pimpinan PKR dan PH berucap supaya perkara ini dijauhi. Saya ingat sudah sampai masanya segala peruntukan undang-undang digunakan sepenuhnya terhadap pimpinan-pimpinan yang masih lagi menggunakan sentimen perkauman dan keagamaan untuk menakut-nakutkan demi mendapatkan undi, tanpa mengambil kira kesannya kepada ketenteraman awam dan keharmonian kaum yang ada di negara ini. So you know, I'm waiting for our legal team's update on that, but I've given an instruction to be fully prepared to launch an election petition in Pagoh against Tan Sri Muhyiddin Yassin, and that will be the first in history. Walaupun Seksyen 4A dalam Akta Pilihan Raya itu jelas sebenarnya tidak boleh menggunakan kandungan kempen yang mengapi-ngapikan sentimen perkauman, tetapi pada pengetahuan saya setakat ini tidak pernah ada satu petisyen pilihan raya yang difailkan yang cuba membawa accountability kepada ahli politik yang menggunakan sentimen perkauman. So I hope it will be the first, and ironically it will be against a former prime minister from the seat of Pagoh. Jadi setakat ini itu saja dua kemaskini yang saya ingin bawa. Selebihnya saya ingin buka ruang kepada rakan media kalau ada apa-apa sebarang isu pada saat ini.